Okey, pada pada hari ini mahkamah sepatutnya berjalan untuk pendengaran perbicaraan kes pertuduhan di bawah Seksyen 124 Capital L Kanun Kesiksaan terhadap kedua-duanya, Datuk Seri Khairuddin dan juga Matthias Chang. Tapi di peringkat permulaan perbicaraan, pihak pendakwa raya telah memaklumkan kepada mahkamah dan membuat permohonan untuk menggugurkan pertuduhan di atas alasan bahawa setelah meneliti kertas-kertas kausa dalam pertuduhan ini, mereka mendapati ianya tidak adil dan saksama untuk menggugurkan kes tanpa perbicaraan. Atas dasar tersebut, kami telah maklumkan kepada mahkamah bahawa perintah yang sebaiknya dan sepatutnya dan seadilnya adalah perintah pembebasan dan bukan sahaja pelepasan. Sebab kalau pelepasan diberikan oleh mahkamah, makanya ianya bermaksud dari segi undang-undang pada bila-bila masa selepas ini, pihak pendakwa raya boleh menentukan untuk membawa balik pertuduhan terhadap kedua-dua mereka ataupun sesiapa sahaja di bawah salah seorang daripada mereka untuk fakta yang sama, iaitu pemergian ke lima-lima negara tersebut, Switzerland, France, England, Hong Kong dan Singapura dalam tempoh Jun hingga Ogos, boleh dibawa bila-bila masa kalau pelepasan sahaja. Nah, hujah telah dibuat di hadapan mahkamah kenapa mahkamah sepatutnya memberikan perintah pembebasan. Setelah mendengar hujahan kedua-dua pihak untuk tempoh masa lebih kurang sejam 45 minit. Sejam lebih, mahkamah telah pun menangguhkan keputusan untuk diberi pada pagi esok, insya-Allah jam 9 pagi hari Jumaat 12 hari bulan Mei, iaitu esok. Now, antara alasan yang diberikan oleh kami kenapa sepatutnya pembebasan adalah, yang pertama, undang-undang mengatakan perkara tersebut. Yang kedua, dalam kes ini, kalau perbicaraan dijalankan, maka kami akan menampilkan fakta dan keterangan menunjukkan keseluruhan pertuduhan ini adalah bermotifkan niat curang oleh pihak atasan. Dan peluang itu tidak dapat diketengahkan di atas penarikan balik. Dan niat curang ini hendaklah dibalas melalui satu keputusan pembebasan. Itu antara asas kenyataan kami di mahkamah. Kita tunggu keputusan esok dan selepas itu kita akan menyatakan apakah tindakan lanjut. Okey?